Nak kita ni yang kita tak latih untuk pergi menyembah kabel-kabel old and dangerous ni tuan-tuan. Macam mana nak hidup? Sebab kabel dan juga kemah old and dangerous sangat sikit. Dan pelantak-pelantak sangat besar. Mereka bukan saja mengisi perut tuan-tuan. Mereka mengisi makanan sampai ke ponggong dan sampai ke lubang jubur. ah ha. kerana saudara pun tahu politik Malaysia bukan baru untuk saya ceritakan kalau saudara ada ni. Pelantak-pelantak politik makan tuan-tuan. Bukan saja untuk membuntingkan pusatnya. Dia kalau boleh tuan-tuan, makanan keluar hingga membuntingkan lubang berdubur ni. Berarti apa akan terjadi pada anak-anak kita? Apa akan terjadi kepada semua kita sekarang yang sedang mengalami tekanan ekonomi yang kita kata boleh diselesaikan melalui pilihan raya apabila ada kerajaan yang stabil? Sebuah kerajaan yang stabil akan mengukuhkan lagi sistem pekukuan politik. Dan pekukuan politik tuan-tuan akan berlaku dengan berlaku begitu banyak perasuhan yang tak boleh dibuktikan secara undang-undang apabila penyebaran kuasa disebarkan melalui dana negara, melalui projek-projek yang sama kita lihat, Malaysia akan mengulangi sejarah buruknya sama macam tahun 80-an dan 90-an. Itu kita tak pedulilah. Kita nak boleh buat apa tuan-tuan? Kita orang biasa. Tapi macam mana kita nak menyusun fikiran kita? Kita nak menyusun kehidupan harian kita. Kita nak menyusun anak-anak kita. Kita yang tak ada bendera, yang tak ada kabel, yang lidah tak cukup panjang untuk menjilat bontot orang politik tuan-tuan kita yang merasa geli untuk makan najis orang politik ni tuan-tuan macam mana kita akan hidup dan macam mana kita akan mendidik anak kita untuk percaya bahawa masa depan di negara ini masih ada ketika kita melihat politik dalam negara kita ni dah tak boleh memberi masa depan ini ini benda yang penat apabila kita menjadi bapa kecuali tuan-tuan memilih jalan hidup yang lama ah tuan-tuan memilih jalan hidup yang lama saya tak kisahlah Ramai orang akan pilih dan oh tak apa nanti akan ada kerajaan yang akan menyokong orang Melayu dengan membanyakkan lagi pinjaman Mara. Kita akan membantu orang-orang Melayu berkembang dengan menambah dana tekun tiga kali ganda. Pinjaman Bumi Putra akan dikeluarkan dalam bank-bank yang dikuasai oleh Kementerian Kewangan dengan cara yang lebih mudah. Lebih banyak bangunan-bangunan akan dibina supaya peniaga-peniaga Bumi Putra kini tidak lagi meniaga di pasar malam. Tapi duduk di bangunan-bangunan berhawa tinggi berkelas lima. Ayat-ayat yang sama akan keluar tuan-tuan dan tuan-tuan akan merasa seronok tuan-tuan. Tuan-tuan semayang sunat, sujud semayang sunat. Tuan-tuan sujud syukur kerana memiliki pemimpin begini. Dan akhirnya tuan-tuan, apa yang saya sebut stimulasi kata-kata dan stimulasi angka akan berulang. Di mana stimulate Macam sekarang kita dengar macam-macam bantuan tuan-tuan. Tapi tuan-tuan jenguk orang sebelah pun tak dapat, orang sebelah kita pun tak tahu. Bantuan tu wujud secara fakta ataupun mimpi yang dicipta untuk kita. Ha, sebab tu kita sebut begitu banyak bantuan tuan-tuan. Tapi kita tak tengok siapakah orang yang menderita tersebut yang keluar daripada proses penderitaan dengan begitu banyak bantuan yang telah dirancang. Ha, kita akan kembali menjadi negara stimulasi. Stimulasi sama ada seorang yang bernama Tengku Zafrul akan terus diarahkan mengeluarkan angka-angka yang cantik. Dulu kerja Datuk Idris, Datuk Seri Idris Jala. Mengeluarkan angka-angka yang cantik. Hingga kita rasa kita memakai cincin dan gelang emas apabila melihat data-data yang dikeluarkan ekonomi macam gini, perkembangan macam gini, bumi putra macam gini, masyarakat Cina macam gini, peniaga kecil macam